Dalam tutorial ni, saya akan tunjukkan simple tour tentang Deliver lah. Okay, ini ialah dashboard Deliver. Bila anda log in, akan masuk ke sini lah. Okay, di sini dia ada statistik pending, deliver dan juga kredit. Jadi di sini juga sama macam dalam order sini. Okay, apa yang naik di sini akan naik juga di order sini. Okay, jadi di sini ada menu bulk shipment, kemudian shipment. Okay, anda klik shipment lah. Okay, nanti akan anda nampak lah senarai-senarai shipment. Sini anda boleh export. Okay, kemudian anda boleh print pending ataupun cancel shipment. Kemudian ada untuk top up. Okay, ini adalah top up kredit. Di sini ada pilihan-pilihan untuk top up kredit lah. Okay, RM20, RM50. Okay, kita tengok di sini beza untuk setiap top up ini ialah rate yang diberikan oleh Deliver. Untuk RM20, special rate anda akan dapat RM7.20 setiap kilo lah untuk 1 kilo. Jadi kalau anda top up 50, anda akan dapat rate RM6.90. Kalau anda top up makin banyak, makin murah anda punya rate. Okay, untuk 1000, 2000 dan yang ke atas, anda akan dapat courier flyers. Okay, anda akan dapat flyers berwarna biru yang disediakan oleh Deliver. Okay, kemudian kalau anda top up 5000, anda akan dapat kredit percuma RM250 lah. Okay, kemudian anda tengok di sini bahagian WhatsApp dan email marketing ni, ada semua ada. Okay, WhatsApp dan email marketing, ada push notification, ada email notification. Email notification juga akan dihantar kepada pembeli melalui order sini lah. Jadi bila anda buat shipment, anda create je shipment, anda automatic akan dapat email daripada Deliver dan juga tracking di dalam email tersebut. Okay, jadi setiap kredit ni anda perlu guna dalam masa 12 bulan lah. Okay, dia ada expired, jadi kalau anda tak pakai anda akan rugi. Okay, di sini dia bagi pilih package-package dia. Tapi kalau anda tak nak, maksudnya anda nak top up RM10, anda masukkan di sinilah RM10. Okay, kemudian bayar pakai bank online. Ataupun boleh bayar pakai kredit card, debit card, QRP dan juga bank transfer lah. Okay, itu cara untuk anda top up. Okay, itu saja yang berkait dengan order sini. Okay, jadi selain daripada itu, anda perlu dapatkan tutorial daripada pihak Deliver lah. Okay, marketing, refer dan sebagainya, anda boleh refer tutorial yang disediakan oleh pihak Deliver. Okay, itu saja. Selamat menggunakan order sini dan juga Deliver.